seikan dengan tuan-tuan sekalian satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu berkaitan dengan ciri-ciri keimanan kepada Allah iaitu lah berkata dengan perkataan yang baik menjaga hak tetamu dan juga menjaga hak menjaga hak jiran dan menjaga hak tetamu bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh innalhamdalah نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا نشهد ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على حبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى اله وصحبه ومن تبعه ووالاه سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم اجعلنا من الذين يتبعون القول فيتبعون احسنه اللهم امين امين فاما بعد Yang saya hormati Tuan Imam, Tuan Bilal, Tuan Nazir Masjid, seluruh ahli jawatan kuasa, para jemaah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, pertamanya kita merafakkan syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat yang dikurniakan Allah Subhanahu wa taala kepada kita, juga atas nikmat iman, atas nikmat Islam. Yang mana dengan kedua-dua nikmat inilah kita semua hadir ke rumah Allah pada malam ini untuk membuktikan keimanan kita kepada Allah. Seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala, "Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqamas salata wa ataz zakah wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin." Maksudnya sesungguhnya Orang-orang yang memakmurkan masjid-masjid Allah ialah di kalangan orang-orang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat. Mereka mendirikan salat dan mereka mengeluarkan zakat dan mereka tidak takut melainkan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan mereka tergolong di kalangan orang-orang yang beroleh petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala. Justru keimanan kita ini perlu pembuktian. Antara pembuktian bahawa kita ini beriman kepada Allah ialah dengan kita mendirikan salat dan kita mengimarahkan, memakmurkan masjid-masjid rumah-rumah Allah seperti mana yang dituntut, yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu eh, Wa Taala. Ya, Mudah-mudahan kita semua beroleh petunjuk daripada Allah dan kita mendapat kebaikan di dunia dan kebaikan di hari akhirat kelak, insya Allah. Tuan-tuan para jemaah yang dirahmati Allah. Bersyukur juga kita kerana diberikan kesempatan kehidupan yang masih Allah kurniakan kepada kita. Maka dengan peluang yang masih berbaki yang Allah berikan kepada kita, marilah sama-sama kita manfaatkan untuk meningkatkan iman dan menambahkan amal soleh kita kepada Allah. Kerana Allah Subhanahu Wa Taala menjanjikan bagi orang-orang yang beriman dan beramal soleh dengan syurga yang mana mengalir di bawahnya beberapa batang sungai. Wabashiril ladzina amanu wa amilus salihat annalahum jannatin tajri min tahtihal anhar. Allah memberikan berita gembira kepada orang-orang yang beriman dan yang beramal soleh dengan syurga yang mengalir di bawahnya beberapa batang sungai. Ya jadi mudah-mudahan kita semua memanfaatkan peluang untuk mendekatkan diri kepada Allah, bertaubat atas dosa-dosa kita, menambahkan amal soleh kita mudah-mudahan kehidupan kita dalam keadaan terbaik dan pengakhiran kita juga dalam keadaan yang terbaik insya-Allah. Para jemaah yang dirahmati Allah, insya-Allah pada malam ini saya nak kongsikan dengan tuan-tuan sekalian satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu berkaitan dengan ciri-ciri keimanan kepada Allah iaitu berkata dengan perkataan yang baik menjaga hak tetamu dan juga menjaga hak menjaga hak jiran dan menjaga hak tetamu An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Hadis rawahu Bukhari wa Muslim. Maksudnya daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sesiapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat Maka hendaklah dia berkata dengan perkataan yang baik Ataupun dia diam Dan sesiapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat Maka hendaklah dia memuliakan jiran tetangganya Dan sesiapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat Maka hendaklah dia memuliakan tetamunya Maka ini hadis ini direwatkan oleh Imam Bukhari dan juga Muslim Jadi para jemaah terahmati Allah hadis yang kita dengarkan tadi Nabi SAW menyatakan kepada kita beberapa ciri-ciri yang perlu ada pada orang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat. Jadi perihal keimanan seperti mana yang kita sebutkan pada awal kuliah tadi, mana orang-orang beriman ini tidak cukup dengan dia menyatakan dia beriman kepada Allah, mestilah dibuktikan dengan amalannya. Kerana apa? Kerana sempurnanya keimanan itu terdiri daripada tiga asas yang utama iaitu tasdiq bil qalbi wal nutqu bil lisan wal amal bil jawarih maksudnya keimanan kita itu mestilah dibenarkan dengan hati kemudian dilafazkan dengan lidah kemudian dibuktikan dengan amal perbuatan dengan anggota badan barulah sempurna keimanan seseorang Justru dalam hadis ini Nabi SAW menyatakan bagaimana ciri-ciri atau tanda-tanda seseorang itu beriman itu dizahirkan melalui amalan perbuatannya, melalui akhlaknya bagaimana ketika dia bersama dengan orang lain sama ada eh, orang yang dikenalinya ataupun tak dikenalinya sama ada saudara maranya ataupun jirannya ataupun tetamunya. Jadi tuan-tuan dirahmati -tuan, Allah sebab itulah yang mana orang yang menyatakan keimanan tidak cukup dengan ucapan sahaja mestilah dibenarkan dengan hati. Ada orang dia mengucapkan syahadah tetapi dia tidak benarkan, tak ada tasdik bil qalbi, tak membenarkan dengan hati seumpama orang-orang munafik. Yang mana orang munafik ni menyatakan keimanan kepada Allah pada lidahnya tetapi hatinya sebenarnya mengingkari Allah Subhanahu wa taala dan rasulnya. Bahkan ada sampai peringkat mereka berpura-pura beriman dan menyembunyikan kekufuran kerana nak memusuhi ataupun melakukan suatu perkara yang mudarat ke atas baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini sifat orang munafik. Eh, jadi kita sebenar-benar orang beriman itu mestilah dibuktikan, di dibukti di dibenarkan dengan hatinya kemudian dilafazkan dengan lidahnya. Ada juga dulu cerita eh, seorang apa ni seorang non muslim kan anak dia ni tiap-tiap kali waktu solat dia suka dengar azan dalam televisyen. Kan masuk waktu je Allahu akbar Allahu akbar dalam dalam TV. Ha, jadi bila dengar azan dalam TV ni dalam kalimah azan tu ada kalimah tauhid. Kan maknanya kita mengucapkan syahadah dalam azan. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ha, jadi bila anak dia selalu melaungkan azan jadi dia bimbanglah kata anak dia ni dah Islam ke macam mana? Jadi dia rujuklah kepada ustaz-ustaz dan -ustaz. tanya anak saya anak saya ni selalu melaungkan azan dan dalam azan itu ada kalimah tauhid. Adakah anak di Islam? Ha, jadi bila dia tidak benarkan dalam hatinya walaupun telah dilafazkan maka dia tidak jadi dia tidak dikira sebagai muslim. Kan, ha, kita dengki kawan kita tu non muslim, kita suruh dia ikut asyhadu alla ilaha illallah sampailah wa muhammadar Rasulullah, ha, kau dah Islam dah. Kan, kita dengki. Dia kata, eh aku tak tahu apa yang kau, kau cakap tadi. Aku ikut saja. Kan, rupa-rupanya kalimah itu adalah kalimah syahadah, kalimah tauhid. Jadi ketika dia tidak membenarkan dengan hatinya, hanya dilafazkan dengan lidah, maka dia tidak dikira orang yang beriman. Jadi mestilah orang beriman ataupun keimanan itu dibenarkan dengan hati, kemudian dilafazkan dengan lidah dan mestilah dibuktikan keimanan itu barulah sempurna iman seseorang. Justru dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menceritakan barang siapa yang dia beriman kepada Allah dan hari akhirat maka dia mesti melakukan tiga perkara yang disebut dalam hadis ini dan kita lihat bagaimana banyaknya perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga beberapa ayat dalam Quran yang menggandingkan antara keimanan kepada Allah dengan keimanan kepada hari akhirat menunjukkan betapa orang yang beriman ini mesti beramal sesuai dengan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kerana segala amalan yang dilakukan ketika hidup dia di dunia akan ditunjuk akan diperlihatkan di hari akhirat kelak. jadi orang yang percaya adanya hari akhirat maka dia akan bersungguh-sungguh melakukan amal soleh kerana apa? Kerana dia nakkan supaya di hari akhirat nanti segala amal perbuatan yang dilakukan, amalan ibadah yang dilakukan di dunia akan ditunjukkan di hadapan Allah di hari akhirat kelak. Jadi orang beriman kepada Allah dan hari akhirat, maka dia akan berkata dengan perkataan-perkataan yang baik ataupun dia diam. Nah, jadi ini sifat orang beriman yang pertama dinyatakan oleh Nabi SAW, mestilah dia mengeluarkan perkataan itu perkataan-perkataan yang baik. Maka orang yang suka berkata-kata eh, dengan perkataan-perkataan yang buruk, maka dia tidak menggambarkan sifat orang beriman. Eh, sebab itulah penting untuk kita menjaga apa yang keluar daripada lidah kita. Eh, kerana setiap perkara yang keluar daripada lidah kita itu akan dicatat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Wa ma yalfazu min qaulin illa ladayhi raqibun atid. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, tidak ada sebarang perkataan yang dilafazkan Ataupun perbuatan yang dilakukan Melainkan di sisinya malaikat pengawas Iaitu Raqib dan Atid yang sentiasa menulisnya Maknanya semua perkataan yang keluar daripada lidah kita ini Tak ada yang sia-sia Semuanya akan ditulis, akan dimasukkan sama ada Sama ada ianya dosa ataupun ianya pahala Sebab tu kena berhati-hati ketika kita melafazkan sesuatu Kerana perkataan-perkataan ini akan dicatat akan ditulis dan diberikan eh, maknanya ganjaran ataupun eh, diberikan pahala atau dosa oleh Allah Subhanahu wa taala seperti yang telah saya bacakan dalam dalam ayat al-Quran tadi. Ha, jadi sebab itu kita perlu eh, memastikan lidah kita ini terpelihara daripada melakukan atau melafazkan perkataan-perkataan yang tidak baik. Nabi SAW menyatakan لا يستقيم إيمان عبد حتى يستقيم قلبه ولا يستقيم قلبه حتى يستقيم لسانه tidak lurus iman seseorang hamba sehingga lurus hatinya dan tidak lurus hatinya sehingga luruslah lidahnya eh, maknanya apa yang kita lafazkan daripada lidah kita ini datang daripada hati yang yang bersih kalau hatinya itu tidak bersih maka perkataan-perkataan yang keluarnya itu juga tidak tidak bersih. Justru perkataan kita menggambarkan apa yang ada di dalam hati kita. Ya, jadi orang beriman perlu membersihkan hatinya daripada hati yang bersih itu maka akan terzahirlah perkataan-perkataan yang baik. Dan perkataan-perkataan yang baik bukan sahaja dituntut di dalam Islam kepada orang-orang yang beriman, bahkan ia diberikan pahala oleh Allah Subhanahu Wa ya, Taala. Orang yang berkata perkataan yang baik dia boleh menghubungkan silaturahim. Perkataan-perkataan yang baik boleh menggembirakan hati orang lain. Perkataan-perkataan yang baik boleh boleh menyebabkan eh, orang apa beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Perkataan yang baik boleh menambahkan keimanan menjadi dakwah kepada orang yang lain. Jadi perkataan-perkataan yang baik inilah yang dituntut dalam Islam, maka hendaklah kita pastikan eh maknanya kita menjaga lidah kita. Allah Subhanahu wa taala Nabi sallallahu alaihi wasallam juga memberikan ya maknanya amaran kepada orang-orang yang tidak menjaga akan lidahnya seperti mana dalam hadis Nabi wa hal yakubbun nas ala manakhirihim fin nar illa hasaidu alsinatihim dan tidaklah seseorang itu mukanya dihumbankan ke dalam api neraka selain daripada hasil lidah mereka ya, yang menuturkan perkataan-perkataan yang mendatangkan mendatangkan dosa jadi tuan-tuan rahmati Allah, sebab itulah kita sebagai orang orang yang beriman menjaga lidah kita dengan lidah perkataan perkataan yang baik itu akan memberikan eh, memberikan kebaikan kepada kehidupan kita. Dalam Quran juga Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan Alam tara kaifa daraballahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyibatin asluha sabitun wa faruha fis sama' Tidakkah kamu melihat bagaimana Allah memberikan perumpamaan perkataan-perkataan tayyibah yang baik, seumpama pohon yang baik, yang mana akarnya tetap di bumi dan puncaknya ke langit. Ha, jadi inilah perumpamaan yang Allah berikan di dalam dalam Al-Quran eh, berkaitan dengan perkataan-perkataan yang baik. Jadi itu Nabi kata, siapa beriman kepada Allah dan hari akhirat, maka dia akan mengatakan per per perkataan, ataupun dia akan menuturkan percakapan yang yang baik auli yasmud ataupun dia diam ya eh, maknanya pilihan kalau kita tak mampu untuk berkata dengan perkataan yang baik maka hendaklah kita diam kan kadang-kadang setengah orang ni dia suka bercakap ya eh, suka bercakap lagi kalau jumpa dengan kawan-kawan pejabat ke kawan apa ni kawan sekolah ke kawan uh, kat masjid ke dekat kedai kopi ke suka bercakap dan kadang-kadang kita tak dapat kawal percakapan kita Kita lebih cenderung untuk memilih bercakap perkataan yang mendatangkan dosa Jumpa kawan je ada idea dah Kita nak cerita pasal fulan Pasal kawan seorang lagi ni kan Kita pun mengumpat lah cerita pasal aib Pasal keburukan orang tersebut Ataupun kita eh, baca tadi dalam Facebook ke Kita tengok dekat dalam Youtube kan Gosip-gosip tertentu Jumpa kawan kita, kita bincang perkara tersebut Sehingga mendatangkan fitnah Ataupun kita menceritakan aib orang lain. Jadi walaupun perkara ini suatu kegembiraan pada kita ketika kita berbual, berbicara dengan rakan-rakan kita, tetapi perkara tersebut mendatangkan dosa, maka lebih baik kita memilih untuk diam. Tapi ulama sebut, eh, apa yang lebih baik untuk kita sama ada kita bercakap ataupun kita diam. Jadi ulama nyatakan ketika mana kita mampu yakin bahawa perkataan yang keluar daripada mulut kita itu perkataan yang baik mendatangkan pahala, maka lebih baik kita berkata-kata. Kerana bila kita diam, kita mungkin tidak dapat tidak dapat pahala. Kan? Dengan sebab kita diam. Diam itu maksudnya mengelakkan daripada berkata perkataan yang mendatangkan dosa. Tapi bila kita mampu berkata-kata, bercakap dengan perkataan yang mendatangkan pahala itu lebih baik. Justru kita manfaatkan lidah kita untuk kita eh, berkata itu dengan perkataan yang baik. Ataupun kita gunakan untuk zikrullah ataupun gunakan untuk berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun kita gunakan lidah kita untuk membaca al-Quran gunakan lidah kita untuk saling memperingati antara satu sama lain gunakan lidah kita untuk menasihati orang ke arah kebaikan gunakan lidah kita untuk amar makruf nahi mungkar ketika mana kita mengungkapkan sesuatu dan kita yakin apa yang kita ucapkan itu satu perkara yang dilarang maka kita tahan lidah kita itu lebih baik ha, jadi pilihan yang kita ada sama ada kita nak bercakap perkataan yang baik, itu lebih baik. Tapi bila kita tak mampu bercakap perkataan yang baik, mungkin kita lebih cenderung berkata perkara yang haram ataupun yang tidak baik. Maka lebih baik kita diam. Jadi tuan-tuan rahmati Allah, itu perkara pertama yang Nabi SAW menyatakan dalam hadis ciri-ciri orang beriman, iaitu bercakap dengan perkataan-perkataan yang baik, yang mendatangkan pahala ataupun kalau tak mampu maka lebih baik kita memilih untuk tidak bercakap. Yang kedua Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan dalam hadis man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarahu. Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat maka dia memuliakan jirannya. Ha, jadi sebenarnya dalam bab jiran memang Nabi sallallahu alaihi wasallam banyak menekankan untuk kita memuliakan jiran kita. Jadi nak kita muliakan jiran kita sudah pastilah kita kena mengenalinya. Ya, eh, maknanya penting kita kenal jiran ini supaya apa kita boleh melayan dia sesuai dengan keadaan dia. Ya, eh, mungkin jiran kita itu non muslim atau mungkin jiran kita itu orang yang sudah berkeluarga, mungkin jiran kita ini orang yang miskin, mungkin jiran kita ini orang yang berada, mungkin jiran kita orang yang berpangkat. Setiap maknanya keadaan jiran itu berbeza cara kita untuk melayaninya. Tapi yang paling penting sekali adalah kita kenal jiran kita. Kerana satu perkataan tak saya saya ungkapan daripada Syahid Imam Hasan Al Banna katanya awal dakwah at taaruf. Maknanya awal dakwah itu adalah taaruf. Maknanya kita kenal dia. Kalau kita tak kenal, mungkin kita tak peduli apa keadaan dia ataupun kita mungkin tak berhajat untuk menegur siapa dia. Jadi kita kena kenal dulu, sekurang-kurangnya memulakan salam perkenalan, kemudian barulah kita dapat melayaninya dan memuliakannya dengan akhlak yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab ada orang eh, dia tak kenal jiran dia. Kata tak apalah saya baru lagi pindah sini tak kenal jiran sebelah. Tahun depan kita jumpa dia lagi tanya siapa duduk sebelah. Tak kenal lah saya baru pindah sini. Tahun lagi 3 tahun, lagi 10 tahun datang tak kenal baru pindah. Kan dia dah lupa, dia tak perasan, dia dah Lama duduk di rumah yang sama tetapi masih tak kenal lagi jiran yang berada di sekitarnya. Jadi tuan-tuan rahmati Allah, maka dengan sebab itu hendaklah kita mengenali jiran-jiran kita dan keadaan-keadaannya barulah kita boleh melakukan sesuatu untuk melayani ataupun untuk memuliakannya. Ha, jadi tuan-tuan kalau dia sebut Nabi Muhammad SAW sebut eh, dalam hadis ciri-ciri orang beriman memuliakan jiran memuliakan jiran ini lebih daripada kita sekadar melayaninya ya memuliakan jiran ini memberi satu kelebihan kepada jiran kita walaupun mungkin jiran kita ini melakukan perkara yang tak berkenan pada hati kita maka kita kena sabar ya kerana mungkin itulah ujian yang Allah berikan kepada kita dengan jiran yang mungkin ada ada dia punya perangai dia ataupun masalahnya yang tersendiri yang mungkin tak berkenan pada hati kita maka kita sabar Eh mudah-mudahan dengan kesabaran kita itu Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan berikan kebaikan kepada kita daripada jiran tersebut. Kan berapa ramai orang yang dia mendapat hidayah ataupun mendapat kebaikan dengan jiran yang baik. Kan kadang-kadang orang tu tak perasan bahawa dia ni yang beri kesan dalam kehidupan jiran dia secara tak langsung. Inilah dakwah yang dipanggil dakwah bil hal. Dakwah ni ada dua bil maqal dan bil hal. Sama ada kita dakwah directly ataupun dakwah indirectly kan maknanya kita ni tegur dia kita keluar rumah nak pergi masjid kita nampak dia tengah tengah cuci motor ke kan ataupun dia balik rumah daripada tempat kerja kita tegur bagi salam itu saja dan dia tengok kita hari-hari ulang-alik pergi ke masjid dalam hati dia dia kata aku satu hari nanti nak jadi macam dia kadang-kadang eh maknanya dia dia perhati-perhati kita ni dengan akhlak kita yang baik kan kemudian hantar anak-anak ke sekolah agama kan anak-anak akhlaknya baik dalam hatinya terlintas satu hari nanti aku ada anak aku nak hantar anak aku sekolah agama macam dia jadi ini namanya dakwah bilhal maknanya walaupun kita tidak secara langsung meminta dia untuk berubah ataupun melakukan suatu kebaikan tetapi hidayah datang daripada Allah asbab kebaikan kita sebagai jiran yang baik maka jiran-jiran ini akhirnya melakukan kebaikan. Mungkin bukan hari ini, mungkin bukan esok, bukan bulan depan, mungkin tahun depan. Eh, jadi, sebab itulah kita kena istiqamah menunjukkan sifat akhlak orang-orang yang baik, eh, akhlak orang yang beriman kepada jiran-jiran, bahkan sampai satu peringkat kita memuliakan jiran. Memuliakan ini satu peringkat yang lebih tinggi daripada kita melayani sahaja. Eh, aa, jadi, sebab itulah memuliakan jiran ini sangat dituntut dalam Islam. Ada orang kadang-kadang dia sifatkan jiran dia ni, jiran daripada neraka. neighbors from hell. Ah, sebab apa? Macam-macam ah, lah perkara yang tak berkenan dalam hati dia. kan Sebenarnya kita sendiri kena jadi jiran yang baik barulah kita akan mendapat jiran-jiran yang baik. Ah, jadi kalau kita sendiri menunjukkan bahawa kita eh, akhlak ataupun kita tak berkenan dengan jiran, maka macam mana kita nakkan jiran itu boleh rapat, boleh kenal dengan ataupun buat baik kepada kita. Nabi SAW menyatakan eh, berkaitan dengan rapatnya hubungan sesama jiran ini sehingga Nabi menyatakan mazala jibril yusini bil jar hatta zanantu annahu sayurithuhu. Maksudnya malaikat Jibril AS sentiasa berwasiat kepadaku tentang tetangga, tentang jiran sehingga aku menyangka bahawa Jibril akan menjadikan jiran ini sebagai waris bagi seseorang. Ha, maknanya kerap Nabi Jibril tekankan pesan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya menjaga hak jiran. Sehingga seolah-olah Nabi kata, aku sampai-sampai menyangka bahawa jiran ini akan menjadi waris kepada kepada jirannya yang lain. Ha, kalau jiran tu meninggal, mungkin hartanya akan diwarisi oleh jirannya kerana dialah orang yang paling dekat dengannya. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bilwalidayni ihsana wabidil qurba ya, wal yatama wal masakin wal jari jun wal jari dil qurba wal jari al jun bi bil jamb. dalam Al Quran Allah perintahkan kita melakukan kebaikan kepada siapa hendaklah kamu beribadah kepada Allah janganlah kamu sekutukan Allah dengan sesuatu dan hendaklah kamu berbuat kebaikan kepada kedua ibu bapa kepada kaum kerabat kepada anak-anak yatim kepada orang-orang miskin dan jiran tetangga yang dekat dan juga jiran tetangga yang jauh dan rakan sejawat kamu. Ha, jadi jiran-jiran juga disebut oleh Allah di dalam Al Quran yang dituntut untuk kita melakukan kebaikan kepadanya. Dan orang yang menyakiti jirannya, eh, maka itu menunjukkan kecacatan iman. Eh. Ha, satu dah tak baik kepada tak memuliakan jiran. Ada pula orang yang menyakiti jirannya. Jadi menyakiti jiran ini perkara yang diharamkan di dalam dalam Islam. Bahkan Nabi SAW dalam satu hadis ditanyakan kepada Nabi SAW, Apakah dosa yang paling besar ya Rasulullah? Maka Nabi menjawab, Anta Antaja'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka qal thumma ay qal an taqtula waladaka mukhafatan an yata'ama yata minka qal thumma ay qal an tatuzani halilata -hali jarik. Jadi Nabi SAW menyatakan antara dosa besar ialah kamu menyengutukan Allah padahal Allah yang mencipta kamu. Kedua, dinyatakan kemudian Rasulullah SAW menjawab, kemudian apa ya Rasulullah? Kemudian Rasulullah SAW menjawab, kamu membunuh anak kamu lantaran takut berkongsi makanan dengan kamu. Ditanya lagi kemudian apa ya Rasulullah? Iaitu kamu melakukan perbuatan yang sumbang dengan isteri jiran kamu. Iaitu menggodanya kemudian dia bersetuju untuk melakukan zina dan kamu berzina. Ha, nak ceritanya betapa perbuatan zina ataupun perbuatan maksiat itu perkara yang dikutuk oleh Allah SWT dan melakukan melakukan merupakan dosa besar apatah lagi kalaulah eh maknanya dia sendiri menjadi sebab berlakunya perbuatan tersebut sesama jirannya. Ha, jadi maknanya itu lebih besar lagi dosanya. Sebab itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam juga menyatakan wallahi la yu'minu wallahi la yu'min Wallahi la yu'min. Tiga kali Nabi kata, Demi Allah tidak beriman seseorang. Demi Allah tidak beriman seseorang. Demi Allah tidak beriman. Lalu ditanya, siapakah dia ya Rasulullah? Nabi SAW menjawab, Sesiapa yang jirannya tidak merasa aman daripada kecelakaannya. Ha, mana jiran kita dia rasa tak tenang, tak tenteram dengan sebab jadi jiran kita. Kan? Jadi kalau beginilah apa, beginilah Uh, keadaannya maka kita tidak sempurna iman. Nabi sebut dia wallah la yu'min tu maksudnya dan demi Allah tidak beriman. Tapi yang dimaksudkan tidak beriman ni tidak sempurna iman kerana tanda-tanda orang yang sempurna imannya dia menunjukkan akhlak yang baik kepada orang lain. Dia melakukan kebaikan kepada orang lain. Kalaulah keadaan keberadaannya itu menjadi ancaman dan menjadi sesuatu yang yang kecelakaan kepada orang lain terutama jirannya maka itu termasuk orang-orang yang yang tidak sempurna imannya. Jadi tuan-tuan rahmati Allah ya, eh, sebab itulah penting untuk kita sentiasa menjaga hak jiran kita dan memuliakan jiran kita supaya jiran kita merasa aman dengan keberadaan kita di sisinya dan lebih daripada itu supaya kita boleh saling membantu antara satu dengan yang lain. Ya, eh, janganlah sampai eh, kita tak mengenali sesama jiran dan berlaku sesuatu ya, ke atas jiran kita, kita tak mampu melakukan apa-apa. Ya, sampai peringkat tak mampu melakukan amar ma'ruf nahi mungkar. Kerana apa? Kerana pada kita, dia hal dia, kita hal kita. Kan? Kita tahu dia tu orang bujang, tiba-tiba bawa balik perempuan yang kita tak kenal, tak pernah nampak. Mungkinlah tu pasangan dia, Wallahualam kan, isteri ke. Nah, tapi kita membiarkan perkara itu berlaku, maka kita Eh, berdosa kerana membiarkan eh, perkara maksiat tersebut. Kadang-kadang sampai peringkat orang tu kita kenal dia orang Islam tapi minum arak. Kita biarkan saja tanpa ditegur juga kita tidak melaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar. Ha, sebab tu kadang-kadang dengan mengenali jiran sebenarnya dah membuka satu pintu dakwah. Kan? Mungkinlah kalaulah selama kita hidup di situ jiran kita tak mengenali kita dia rasa bebas nak melakukan apa juga perkara kejahatan ataupun maksiat bilalah kita kenal dengan dia mungkin dia rasa malu sikit nak melakukan perkara maksiat ataupun perkara kejahatan secara terang-terangan kalaulah dia orang yang jahat eh ya? ha, jadi dari, dari satu sudut maknanya dia menjadi satu dakwah untuk kita mengelakkan jiran kita melakukan perkara-perkara yang tidak baik begitu juga sebaliknya kan untuk diri kita juga supaya jiran-jiran juga mengenali kita supaya kalaulah apa-apa berlaku pada diri kita sama ada perkara yang maksiat yang kita mungkin akan lakukan ataupun perkara bahaya yang berlaku ataupun berlaku dalam keluarga kita jadi jiran-jiran inilah yang sangat dekat dengan kita seperti yang dinyatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan sampai satu peringkat sekalaulah jiran kita itu seorang yang fakir seorang yang miskin sehingga mereka tidak mampu tak cukup eh, mana cukup bekalan untuk makan dan sebagainya maka tanggungjawab kita lah untuk memberikan makanan kepadanya sebab Nabi SAW menyatakan tidak beriman kepadaku orang yang yang bermalam dalam kekenyangan sedangkan jiran tetangganya kelaparan dan dia mengetahuinya kita tahu eh, jiran kita ni orang yang susah orang yang miskin eh, orang yang yang yang, yang tak cukup serba-serbinya kita biarkan maka kita menunjukkan betapa betapa masalahnya iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, jadi orang yang benar-benar beriman, maka dia mesti ya memuliakan mencari cara bagaimana dia nak menunjukkan dia sangat memuliakan jirannya. Idza tabakta marqan fakthara ma'ahu thumma zur ahla baitin min jiranika fa'asibuhum minha bima'rufin. Jika engkau memasak daging atau seumpamanya yang berkuah, banyakkanlah kuahnya, kemudian perhatikan keluarga tetanggamu dan berikanlah sebahagiannya kepada mereka dengan baik. Maksudnya berikanlah kepada mereka sebahagian daripada masakan itu. Ha, sampai satu peringkat kita kongsi makanan kita. Mungkin ya, jiran kita tu cukup makan tapi kita rasa nak kongsikan lazatnya, mewahnya makanan yang kita ada kepada mereka. Ha, jadi ini biasa dekat kampung-kampung kan bila orang tu masak special sikit dia akan hantar rumah jiran dia. Dekat bandar ni kalau tak kenal dia tak hantar. Kan cari kawan jauh pun pergi hantar. Jadi sebaiknya eh, jiran yang dekat dengan kita kita buatlah seperti dianjurkan oleh Nabi sallallahu eh, alaihi wasallam antaranya dengan kita berkongsi makanan yang kita hidangkan eh, dan sebagainya. Kemudian dalam hadis yang lain Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan janganlah seseorang itu memandang hina kepada jirannya sekalipun kerana satu firsinasyat Maksudnya janganlah kamu memandang kecil untuk menghadiahkan jiran tetangga dengan sedikit benda sekalipun yang dihadiahkan itu hanya satu firsinasyat iaitu tulang yang hanya mengandungi sedikit daging. Ha, maknanya kita kita memuliakan tetamu kita antara cara kita memberikan sesuatu kepadanya. Kita balik daripada melancung. Kan? Ha, jadi kita ingat belikan souvenir untuk adik-beradik kita, untuk pasangan kita, untuk anak-anak keluarga kita. Jadi kalau ada lebih kita berilah kepada jiran-jiran sebagai tanda kita ingat kepada mereka dan pemberian yang sedikit itu memberi kesan yang besar dalam kehidupan dia dan dia akan merasa bahagia dan tenang tenteram berjiran dengan dengan kita. Ha, jadi itulah yang Nabi kata tahabu tahadu kan kamu ber berkasih sayanglah dan saling memberikan hadiah. Ha, itu tanda kita mengasihi dan tanda kita memuliakan dia. Jadi tuan-tuan dan -tuan, Allah itulah ya, eh, yang kedua yang dinyatakan oleh Nabi SAW. Tanda orang beriman kepada Allah dan hari akhirat adalah apabila dia memuliakan tetamu, eh, memuliakan jirannya. Yang ketiga Nabi SAW menyatakan barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat maka falyukrim taifahu maka dia akan memuliakan memuliakan tetamunya. Ha, jadi dalam hadis ini Menunjukkan betapa tetamu ini memberikan rahmat kepada kepada tuan rumah. Eh, maknanya kita bila tetamu datang maka tetamu itu bawa rahmat dan mestilah kita melakukan kebaikan dan memuliakan tetamu kita. Eh, memuliakan tetamu ini satu tuntutan menunjukkan kita orang-orang yang beriman eh, dengan cara bagaimana memberikan padanya makanan-makanan yang yang lazat kan apa yang kita makan mungkin apa biasa-biasa saja tapi bila datangnya tetamu kita beli makanan yang mungkin special sikit daripada hari-hari yang yang biasa nak menunjukkan eh bahawa kita ni memuliakan dia. Kemudian cara memuliakan tetamu juga dengan dengan kita berkata dengan perkataan-perkataan yang baik. Ah ha, maknanya tetamu datang ini kita muliakan dia. Berkata dengan perkataan-perkataan yang lembut, perkataan-perkataan yang yang baik yang tidak mengguriskan hatinya. Ha, jangan kita dah lama tak jumpa kita pun kita pun ceritalah apa dulu-dulu yang dia buat burukkan kita ataupun kita cerita tentang keburukan dia aib dia dan sebagainya maka itu tidak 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 boleh tidak sebagai kita memuliakan tetamu. Jadi kita memuliakan tetamu dengan menunjukkan menzahirkan sikap eh seolah-olah kita sangat gembira dengan kehadirannya dan kita menghargai tetamu kita menghidangkan kepadanya makanan-makanan yang lazat ya yang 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 sesuai ya kemudian kita juga berkata dengan dia dengan perkataan-perkataan yang baik sampai satu peringkat disebabkan tetamu ni bawa rahmat kalau dah lama rumah kita ni tak ada tetamu panggil orang datang bertamu kan kita ni duduk kerja hari-hari kan tak ada masa kita kita nak pergi ziarah rumah kawan Dan kawan-kawan pun tak tahu Bila masa kita boleh ziarah Dia ziarah rumah kita Maka tengok dah lama dah Dah sebulan, dua bulan Setahun tak ada orang datang Raya je ada orang datang Itu pun Itu pun adik-beradik eh, uh, Kaum keluarga Maka kita jemputlah Kawan-kawan datang ke rumah Jamu dia makan Kan bukan nak suruh buat apa Datang kita nak buat sarapan pagi Special sikit kan kita tak sempat masak order tak apa yang penting dah lama rumah ni tak ada datang tetamu kita jemput tetamu datang kerana apa kerana kita nak rahmat yang dibawa oleh tetamu yang kita nak muliakan ini eh dia datang dan dia keluar itu bawa segala perkara yang tak baik eh, keluar daripada rumah kita eh, jadi tuan-tuan rahmati Allah itulah eh, antara kalau mungkin dah lama kalau tak dapat kawan-kawan kita panggillah adik-adik datang makan kat rumah ya supaya apa supaya keberkatan itu dapat dan kita rasa seronok kerana dapat melayan dan memuliakan tetamu itu orang yang menerima tetamu manakala orang yang datang bertamu maka dia perlulah menjaga adab-adabnya antaranya orang yang datang bertamu maka hendaklah memilih waktu yang sesuai ya waktu yang sesuai untuk ziarah janganlah kita datang tu pagi-pagi lepas subuh habis main subuh terus ter terjah Kan, ketuk pintu rumah orang sedangkan kawan tu baru nak bersiap kan, dan sebagainya eh, kalaulah perlu datang waktu-waktu yang tak sesuai ni maka mestilah dimaklumkan terlebih dahulu ha, kita kenal lah kawan kita ni pagi-pagi lepas subuh memang dia, dia, dia apa, dia, tak ada buat apa kan dan biasa dia panggil kita datang rumah jadi kita maklumkan tak ada masalah tapi kebanyakan orang ada waktu-waktu yang tak sesuai kita bertandang waktu dia berehat eh, waktu tengah malam contohnya jadi, waktu-waktu ini, maka kita elakkan kalau perlu pun kita minta izin terlebih dahulu. Yang kedua, bawalah buah tangan ataupun hadiah eh, kepada tuan rumah kalau boleh. Eh. Ha, maknanya, bukan dengan tangan kosong walaupun kita datang tu mungkin hanya bawa buah ataupun mungkin bawa kuih-kuih dan sebagainya. Ha, jadi sekurang-kurangnya buah tangan itu sebagai hadiah yang menambahkan dan menyuburkan lagi kasih sayang di antara kita dengan orang yang menerima tetamu. Kemudian menjamahkan hidangan yang dijamu oleh tuan rumah ha, dan janganlah kita berkata dengan perkataan yang tidak baik yang boleh mengguris hati tuan rumah. Kita datang sekali-sekala bila dijamu makan, kita makan, kita komen pula makanan dia. Kan apa ni tak sedap lah, masin lah. Ini aja kan, jadi tak sesuai ataupun tidak boleh kita berkata yang tidak baik dengan apa yang dijamu oleh tuan rumah dan hendaklah menundukkan pandangan ya bermula kita memberikan salam itu adab dia kena jagalah kan tiga kali beri salam kemudian bila kita masuk tundukkan pandangan jangan kita masuk kita tengok apa benda semua dalam rumah dia pergi buat kan house tour pula pusing satu rumah dapur dia tengok tandas dia tengok bilik dia tengok ya, jadi tuan-tuan dirahmati -tuan, Allah Jagalah tundukkanlah pandangan ketika kita uh, hadir ke dalam uh, rumah orang yang kita ziarah ataupun mendoakan ya yang terakhir mendoakan kepada tuan rumah ya sama ada secara langsung kita angkat tangan doa mungkin yang kita ziarah tu orang yang sakit jangan kita ya, rasa malu untuk mengangkat tangan berdoa kerana itulah yang diharapkan oleh orang yang sakit yang kita ziarah sebab Nabi banyak hadis Nabi SAW menziarahi sahabat yang sakit dan Nabi doa depan orang sakit tu. Jangan kita kata insyaAllah saya doakan, insyaAllah saya doakan. Angkat tangan doa walaupun dalam bahasa Melayu itu lebih dihargai dan mudah-mudahan eh, maknanya dimakbulkan dengan keberkatan kita yang datang bertamu. Dan doa-doa yang baik eh, yang terakhir sekali uh, apa kita uh, saling berbalas ucapan yang baik. Eh, jadi itulah antara adab kita bertamu dan juga orang yang menerima tetamu. Insyaallah. Jadi itulah tiga perkara yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sifat orang yang beriman yang pertama berkata perkataan yang baik, yang kedua dia memuliakan jirannya dan yang ketiga dia memuliakan tetamunya. Sekali itulah untuk perkongsian saya pada malam ini. Apa yang baik itu datang daripada Allah. Apa yang kurang itu datang daripada kelemahan di saya sendiri. Saya mohon maaf. Aku lukaulihadha astaghfirullahalazim. Li walakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.